Video kali ini adalah video pendek mengenai gear shift switch Suzuki RG Sport dan Suzuki RGV 120. Assalamualaikum. Apa khabar kepada semua yang sedang menonton Tinkerman Joe Channel? Diharapkan semua berada dalam keadaan sehat musim pandemik yang mencabar ini. Okey, video kali ini kita akan bahaskan mengenai perbezaan switch penukaran gear pada RG Sports dan RGV 120. Bagaimana kita nak convert daripada meter RG Sport guna meter RGV yang ada meter RPM. Bagi pemilik-pemilik Suzuki RG Sports, kemungkinan besar tak akan satu kelainan pada paparan meter supaya ada RPM. Baru boleh nampak perjalanan enjin tu kan. Apabila dipasang paparan meter yang ada RPM dari RGV itu kepada RG Sport, kabel speedometer tak ada masalah, plug and play. Nak menghidupkan RPM pun tak ada masalah, cuma direct contact kepada ignition coil. Semua okey lah, semua dah contact semua tu. Sekali yang menyala lampu neutral, lampu signal, lampu tuti dan sebagainya, kecuali lampu top gear. Udah pening kau ya. Dalam kepala terfikir, takkanlah sebab kurang satu gear 5 speed langsung tak ada top gear. Janganlah berfikir macam tu. Itu semua syaitan rajim yang menghasut. Itu semua perkara yang memeningkan jika kita tak tahu macam mana nak menyelesaikan masalah. Tetapi bagi yang tahu bagaimana caranya, kacang goreng sahaja. Sebenarnya boleh pasang. Walaupun wiring harness pada Suzuki RG Sport tak sama dengan wiring harness Suzuki RGV 120. Jadi saya akan kongsikan bagaimana nak jadikan benda yang pening sikit ni menjadi benda yang senang dilakukan. Sebelum itu saya nak bagi tahu di ruangan description pada video ini saya telah sertakan link untuk fail PDF yang menerangkan diagram wiring Suzuki RG Sport dan Suzuki RGV 120. Sebelum ni saya pernah sarankan supaya saudara-saudara semua membeli atau mendapatkan parts katalog Suzuki RGV 120. Kali ini saya kongsikan fail wiring Suzuki RG Sport dan Suzuki RGV 120 untuk kegunaan kebaikan pada tuan-tuan semua, saudara-saudara semua. Lebih banyak tahu mengenai motosikal anda, luar dan dalam, lebih mudah anda untuk menjaganya. Baiklah, beginilah caranya. Kedua-dua model RG Sport dan RGV 120 gunakan contact switch atau bahasa biasanya ada yang kata knob, ada yang kata plunger pada shaft gear selector ataupun dogleg selector di bahagian bawah kiri crankcase yang berada di dalam penutup yang ada tulisan jet cool tu. Okay, sebenarnya contact switch ni semua jenis motosikal ada, tak kira lah brand apa. Fungsi semuanya sama untuk memberi petunjuk gear sama ada sedang engage dalam gear atau neutral. Ada 3 jenis gear shift switch. Yang pertama, single switch yang mana ia hanya menunjukkan lampu neutral. Yang kedua, double gear shift switch yang menunjukkan indikator atau petunjuk gear neutral dan gear yang paling atas atau top gear. Dan yang ketiga, multi gear shift switch yang digunakan untuk menunjukkan indikator neutral gear 1, 2 dan sehinggalah gear ke-6. Multi gear shift switch ni ada beberapa jenis, ada yang gear 4, ada yang gear 5, ada yang gear 6. Okey, bab multi gear shift switch ni saya akan cerita kemudian. Kita tumpukan pada single dan double gear shift switch yang digunakan pada Suzuki RG Sport dan RGV 120. Okey, kita mula dengan melihat diagram wiring Suzuki RG Sport. Dinyatakan dalam diagram itu tiada menunjukkan wiring untuk gear position. Yang ada cuma satu wayar, iaitu wayar neutral sahaja. Connection untuk mentol neutral itu ada negatif dan positif.
Samalah dengan mentor-mentor yang lain. Bahagian positif pada mentor neutral itu bersambung kepada punca kuasa voltage, manakala ujung negatifnya terus bersambung kepada gear shift switch. Kuasa yang digunakan oleh lampu neutral hanyalah 3.4 voltage sahaja. Begitu jugalah 3.4 voltage sahaja yang digunakan oleh lampu top gear. Suzuki RG Sport hanya menggunakan satu wayar, iaitu hanya menunjukkan lampu neutral. Jadi untuk mendapatkan bacaan top gear, koma kenalah tukarkan kepada double gear shift switch daripada Suzuki RGV 120 yang menunjukkan indikator gear neutral dan gear yang paling atas atau top gear. Sediakan wayar yang sesuai panjangnya mengikut warna yang anda suka. Sediakan juga konektor pin dan juga soket untuk sambungkan pada kedua-dua bahagian meter dan juga kepada switch tadi. Kemudian koma semak kepada wiring diagram Suzuki RGV 120 tu. Pada diagram itu menunjukkan ada satu wayar warna hijau garis merah yang disambungkan terus kepada indikator untuk top gear. Sambungkan sahaja daripada lampu itu kepada indikator top gear, kepada switch yang ada kabel top gear tu. Periksa kembali melalui diagram Suzuki RGV tadi supaya betul apa yang dipasangkan. Dari sini koma boleh dah tengok lampu top gear tu sudah menyala apabila kita tukarkan gear sampai ke maksimum gear 5 pada RG Sport. Dan selesailah kerja-kerja memperodi, kata orang Parib. Mudah benar rasanya ya. Memang mudah pun. Tak ada pening kepala. Kena cool, relax sentiasa. Pada koma yang suka nengok nombor, maksudnya bukanlah kaki nombor, tapi suka nengok nombor gear tukar daripada 0 pergi ke 1 sampai ke 6. Ish, koma gemar mikir ke lain. Okey, kalau kau minat macam tu, nak jadikan dia ada nombor macam Suzuki Panther ke apa ke kan, bolehlah guna multi gear shift switch yang digunakan untuk menunjukkan indikator neutral gear 1 sehinggalah gear ke-6. Tapi koma tak boleh pakai switch daripada motor Suzuki Panther TXR 150. Nampak macam sama, bracket semua ngam, tapi dia punya dot tembaga tu position dia tak sama. Kalau kau mau pakai yang Panther punya tu, apa tak hal lah nanti tak ngombin lah gear tu macam tu rupanya. Bukan setakat tak nampak apa, gear neutral pun tak nampak, sebab position contact switch tu yang dekat dot leg tu, position dia tak sama macam Panther. Suzuki RGV tak sama macam Panther. Ini kau mendengar yang nak buat nombor-nombor ni, bergemolok rasanya. Rasa ndak buat kan? Aja teman suka menyakat, boleh buat. Kita daripada motor mana nak disumbat ke situ kan? Okey, model motor yang sesuai switch tu daripada model Suzuki Thunder atau nama lainnya Suzuki EN125. Wiring dia ada 7. Wire color biru tu untuk neutral, yang lain tu untuk gear position lah. Dah dapat benda tu, kau mau cari indikator yang digital tu lah, digital indicator. Kalau soket daripada indikator tu tak sama dengan soket yang ada pada switch tu, kena custom lah. Banyak jual. Biasaannya plug and play. Kalau lain pun cuma kau kena ubahkan position wire tu lah bagi kena dengan position yang sebenarnya. Yang ini kau kena buka balik meter tu, taruh digital indicator tu pada atas permukaan paparan meter tu lah, barulah cantik rupanya kan. Lepas tu dia waterproof lah sebab dia cermin tu. Itulah dia kaedah convert meter RG Sport kepada meter RGB dan menghidupkan segala function yang ada pada meter tu lah, function lampu-lampu tu. Ok, itu saja untuk video kali ini. Moga video ni dapat membantu koma menyelesaikan masalah yang simple tu lah. Akhir kata daripada teman, anything is not impossible. Semua kita boleh buat, cuma kena cari jalan penyelesaian.
tunggang motor tu berhati-hati, jangan laju 14 dah lah. Kita jumpa di video akan datang. Adios muchachos. Assalamualaikum.